sama lagi secara langsung dan eksklusif ruang bicara yang dibawakan kepada anda di Bernama TV dan kita memilih satu topik yang cukup menarik sebenarnya satu topik yang sedang dibincangkan oleh banyak pihak sekarang ini daripada rakyat jelata sehinggalah kepada pemimpin-pemimpin politik dan topik yang kita pilih hari ini ialah realiti pelaksanaan hudud dua tetamu sudah pun uh, bersiap sedia di uh, studio ruang bicara ini bersama dengan saya jadi uh, kita mengalu-alukan uh, kedatangan semula uh, Cik No Hajran Muhammad Mahmood iaitu uh, pengamal undang-undang Cik No apa khabar right. Ya, ya, alhamdulillah. itulah nampak letih sikit. Ya. Yeah. <laughs> dan uh, kita juga mengalu-alukan uh, saudara Azmi Hasan iaitu uh, geo strategis yang uh, tak asing lagi. Jadi uh, Azmi satu uh, topik yang cukup menarik uh, sebenarnya. Dan uh, saya ingin uh, memulakan uh, perbincangan ini bersama uh, dengan uh, Azmi Hasan uh, sebenarnya. Tapi sebelum tu mi, uh, saya lupa nak umumkan uh, kepada penonton-penonton. Kita bersiaran uh, secara langsung dan uh, kita juga uh, seperti biasa menyediakan dua talian kepada anda untuk membolehkan anda berkongsi uh, pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan topik yang kita pilih ini. Jadi dua talian tersebut ialah 03 2059-4624 dan juga 03-2059-4625. Jadi saya percaya anda yang berada di luar sana juga mungkin ada pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan topik ini. Baik, sesuatu yang menarik apa ni Azmi bila kita bercakap tentang realiti pelaksanaan hudud. Itu sebenarnya yang dibincangkan oleh rakyat Malaysia ketika ini. Dan apabila undang-undang uh, ini diluluskan uh, dengan sebulat suara di uh, Dewan uh, Undangan Negeri di Kelantan baru-baru ini. Ianya telah mendapat uh, respon ataupun uh, reaksi yang uh, berbeza. DAP tiba-tiba melenting dan uh, sebagainya. Jadi uh, komen apa ni uh, Azmi berkata dengan perkara ini. Ya, kalau kita pergi kepada realitinya adalah uh, jadi Cheno mungkin ya. dikatakan uh, agak pakar dalam perkara ini kerana hmm. realitinya adalah uh, di Dewan Undangan Negeri Kelantan tidak menjadi masalah. Ya. Uh, kerana hampir dekat semuanya adalah ada mm, dikatakan ikut. ahli dewan rakyat yeah. dekat, dewan uh, undangan negeri yang beragama Islam daripada mm. amno -da PAS mm. dan satu PKR yeah. itu tidak menjadi masalah. Mm. Tapi realitinya apabila dibawa kepada uh, ke parlimen mm. uh, itu terdapat dikatakan uh, bukan saja parti politik mm. yang rasa Keliru, rakyat hmm. biasa lagi keliru, hmm. kerana ada yang mengatakan hmm. perlu majoriti mudah yeah. untuk mendapat kelulusan parlimen, hmm. tapi ada yang mengatakan perlu dipindah perlembagaan hmm. sehingga perlu mendapatkan dua per tiga majoriti hmm. untuk mendapat kebenaran melakukan dikatakan hmm. perubahan undang-undang tersebut. Okay. Jadi itu dikatakan realitinya hmm. di mana kedudukannya. Okay. Dewan Undangan Negeri Kelantan tak ada masalah di sini. Hmm. Uh, tapi yang menjadi uh, perkara pokok di sini adalah di Parlimen. Hmm. Itu cabaran sebenarnya. Hmm. Apakah perkara ini boleh dilakukan hmm. ataupun ...tidak boleh dilakukan. Okey, uh, Cik Noor, bila kita bercakap tentang realiti, apabila, apabila, apabila undang-undang uh, ini nanti akan dibentangkan di uh, Dewan Rakyat di uh, Parlimen nanti, uh, apa sebenarnya yang akan berlaku? Uh, sebenarnya perkara ini untuk uh, men menyenangkan kita hmm. memahami uh, apa yang uh, Azmi, Saudara Azmi kata tadi... Hmm. <coughs> Enactment Kanun Jenayah Syariah Kedua hmm. 1993 pindaan 2015 adalah enactment di bawah Dewan Undangan Negeri Kelantan. Okey. Okey, itu hmm. sudah ada. Okay. Di situlah uh, lahirnya undang-undang hudud ni. Hmm. Okey. Hmm. Lepas tu di uh, persekutuan kita ada Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965 Akta 355. Hmm. Jadi, bila kita ada satu perundangan di a uh, uh, orang kata apa peringkat negeri dan hmm. kita nak enforce di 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 satu bidang kuasa yang undang-undang 1965 adalah undang-undang persekutuan. Hmm. Jadi bagaimana kita nak masukkan perundangan negeri nak dimasukkan ke dalam perundangan yang di dalam federal list. Hmm, okay. Sebab undang-undang jenayah ni kita hmm. kena faham ya eh, bila kita bercakap tentang perlembagaan. Hmm. Perlembagaan undang-undang uh, is the supreme law of the land. Hmm. <coughs> itu constitution. Okay. mengatakan yang uh, apa tu kalau ada undang-undang yang against uh, perlembagaan undang-undang tu null and void, hmm. tak boleh terpakai. Okay. Jadi kita nak validate, kita nak validate sebab kita nak enforce. Hmm. Okey. Jadi bila kita faham tentang apa yang dimasukkan dalam federal list, jadual ke-9, hmm. dia ada juga state list. <coughs> okay? okay. Federal list dalam federal list undang-undang jenayah termasuk dalam federal list. Hmm dan bila kita melihat uh, pindaan hudud ni yang hmm. nak di uh, mengatakan adalah tentang uh, minum arak, hmm. pelakuan uh, berzina antara lelaki dan perempuan dan hmm. menuduh perempuan Islam berzina. Berzina. Hmm. Jadi bila kita mengatakan tentang bidang kuasa Akta 1965 tu yang yang undang-undang persekutuan tu hmm. sekarang maksimum diberi 3 tahun penjara, hmm. uh, maksimum 5,000 500 denda hmm. dan maksimum 6 kali sebatan. Okey. Jadi, apa yang dikatakan oleh pihak yang nak memasukkan hudud ni, dia kata tak ada masalah sebab undang-undang sebatan dah ada. Hmm. Sebatan dah yeah, ada. Okay. So, jadi bila kita nak masukkan uh, akta jenayah syariah ni dan mendapatkan bidang kuasa persekutuan sebab kuasa polis hmm. di dalam federal list. Hmm. Okay. Hmm. So, you kena bawa undang-undang hmm. ni masuk ke parlimen. Hmm. Sebab you nak, orang kata apa, marry the law state dengan federal, federal law ni dan federal law ni is under the federal list dalam perlembagaan yang hmm. legislatifnya adalah parlimen hmm. sebab tu kena dibawa kepada parlimen hmm. Okay. Ha. nanti kita sama lagi ya cikno ini ini menarik juga azmi ya kalau kita melihat apabila akta ini nanti ataupun apa ni undang-undang ini nanti dibawa ke parlimen Uh, situasi di parlimen itu juga menarik kalau kita lihat uh, perkembangan terkini. Uh, misalnya sokongan daripada parti-parti uh, dalam apa ni uh, pakatan rakyat sendiri pun sudah berbelah bagi. Uh, DAP telah pun menyatakan secara terus terang bahawa mereka tidak akan menyokong langsung apa ni undang-undang uh, ini bila dibawa di uh, parlimen nanti. Uh, mungkin uh, PKR juga uh, berpendapat uh, ini yang sama dan parti-parti dalam barisan nasional pun ada juga yang menyatakan apa ni uh, tidak sokongan mereka kepada perkara ini. Jadi bagaimana anda melihat situasi ini nanti? Ya, kalau nak dibandingkan antara barisan nasional sini dengan pakatan mm. uh, paling menarik adalah dalam barisan nasional sendiri. Mm. Kalau kita lihat apa terjadi di Dewan Undangan Negeri Kelantan adalah mm. uh, 100% ya yeah. ahli uh, Dewan AMNO menyokong hudud. Mm. Uh, itu dari segi persepsinya lah. Mm. Uh, tapi di katakan di Parlimen itu belum tentu lagi. Mm. Uh, MCA Gerakan sememangnya mereka mengatakan tidak menyokong. menyokong yeah. Malah Gerakan dikatakan telah dikatakan Uh, masukkan katakan uh, satu tindakan mahkamah hmm. uh, untuk dikatakan menyekat oh. uh, supaya perbincangan dilakukan yeah. di parlimen itu telah okay. dilakukan gerakan okay. itu dalam barisan nasional hmm. dalam pakatan lagi berkecamuk hmm. uh, DAP mengatakan tidak menyokong yeah. uh, tapi dikatakan tidak menyokong tu uh, dikatakan Lim Guan Eng mengatakan cuma mencium Presiden, Presiden PAS saja mm. bukan parti PAS itu mm. dan cuma DAP Sabah dan Sarawak memutuskan yeah. hubungan dengan PAS. Yeah. DAP Semenanjung Malaysia belum masih macam bagi. biasa. Yeah. Dan terbaru adalah PKR mm. di Sabah memutuskan hubungan mm. dikatakan tidak mahu bekerjasama dengan PAS. Mm. Jadi lagi berkecamuk mm. dalam hal ini. Mm. Sebab itu dia dikatakan persepsinya realitinya apabila dibawa ke parlimen mm. masih belum tentu lagi. Mm. Kalau majoriti mudah pun Cik No belum tentu lagi sebenarnya hmm. Hmm. sebab perkara ni dia katakan tidak menentu hmm. jadi menarik dilihat bagaimanakah parlimen hmm. Hmm. kalau berjaya dibawa bersidang sebelum 9 April ni bagaimanakah ahli-ahli parlimen itu mengundi adakah mengikut naluri hati sendiri hmm. mengikut prinsip pegangan agama ataupun mengikut arahan parti itu itu menarik hmm. dan juga pandangan Cik Noor sendiri berkaitan dengan soal ini sekiranya ia betul-betul dibawa di parlimen nanti reaksi daripada ahli-ahli parlimen sendiri Sebenarnya dari uh, pandangan uh, pengamal undang-undang, eh, ya. saya lihat dia banyak perkara di mana dia menyebabkan uh, sesuatu yang menjadi unconstitutional. Hmm. Okay? Okay. Jadi tadi uh, Azmi dah mengatakan tentang tindakan mahkamah yang diambil oleh Parti Gerakan. Okay. Apa yang Parti Gerakan buat adalah memasukkan saman pemula. Hmm. originating summons originating summons ni dia mendapatkan declaration nak revoke hmm. syariah enactment ni hmm. dengan yang keduanya dia nak declare hmm. sebab uh, takut nanti uh, perkara 76 dalam perlembagaan akan diminta pindah hmm. So bila kita cerita tentang undang-undang uh, enactment nak dimasukkan ataupun to marry it uh, apa tu dengan akta 1965 tadi akta 355 tu yeah. yang itu pada pendapat cik no you need a simple majority but kalau nak meminda artikel 76, 76A itu unit two thirds majority. Oh, okay. So dia berbeza ya. Hmm. Apa yang nak dibuat oleh parti yang berkenaan ni yang nak hmm. mendapatkan efek untuk hmm. pelaksanaan ini kita kena faham dulu hmm. dari mana datangnya. Hmm. <coughs> Bila Cik Noor kata tentang unconstitutional hmm. kita lihat ya kalau pelaksanaan hudud ini atas orang Islam ya saya okay. orang Islam. Uh, katalah seorang Islam itu Dia mencuri hmm. Jadi dia buat kesalahan dua Satu di bawah hudud hmm. Satu di bawah kanun kesesaan hmm. Hmm. Dia ada dua Jadi uh, dalam uh, perkara tujuh hmm. uh, Perlembagaan kita Mengatakan orang itu tak boleh Dikenakan repeated trial hmm. Hmm. So kalau macam itu Terpakai dua undang-undang pada saya hmm. Lagi satu uh, Perkara lapan equality before the law hmm. Semua orang Saksama. Hmm. So that is unconstitutional sebab you sudah menidakkan hak saya. Hmm. How can I go on repeated trial? Article 7 guarantee there is none. Hmm. Article 8 kata equality before the law. Hmm. So this why saya kena kata pelaksanaan ni boleh dimuskilkan sebab hmm. kalau dilaksanakan pun saya mempunyai hak untuk challenge. Hmm. sebab so, it is unconstitutional. Hmm, okey. Kan kadang-kadang uh, menarik apa ni uh, Azmi, ya kalau kita lihat keseluruhan na uh, senario yang uh, berlaku ini, ya uh, yalah kita ingin mendapat satu gambaran yang lebih uh, jelas uh, sebenarnya. Uh, pas sendiri dikatakan tidak apa ni sebelum melaksanakan hudud ini tidak memberi penerangan yang sejelas-jelasnya uh, mungkin kepada masyarakat kepada orang ramai dan sebagainya terutamanya mereka yang bukan Islam yang juga merasa mungkin sedikit bimbang dengan uh, apa ni uh, undang-undang hudud ini. Jadi apakah itu antara faktor yang perlu dilihat secara serius oleh PAS sendiri? Ya memang benar itu, hmm. itu sangat faktor utamanya kenapa berlaku dikatakan kecamu hmm. uh, tak paham uh, hmm. dikatakan yang dikatakan undang-undang hudud ni hmm. uh, kalau kita lihat, kita, kita tak tahu apa dikatakan rang undang-undang persendirian dibawa tak hmm. tahu hmm. secara terperinci kita tak tahu yeah. apa yang akan dibawa oleh PAS sendiri hmm. tidak pernah dinyatakan hmm. yeah. uh, cuma kita tahu undang-undang menirang uh, undang-undang persendirian itu saja berkenaan yeah. dengan hudud hmm. itu saja hmm. tapi apabila mendapat tentangan hmm. uh, datuk Sri Hadis, Presiden, Presiden PAS telah mengatakan hanya tiga perkara yang ya. dibawa hmm. seperti yang dikatakan tadi minum arak hmm. uh, tuduhan berzina dan satu lagi hmm. itu sahaja hmm. jadi dikatakan uh, terdapat sedikit perubahan hmm. uh, daripada daripada rang undang-undang yang dibawa itu sendiri oh, dan ya. benar apa hmm. Syakawi mengatakan bila tiada penerangan dilakukan hmm. ini sebab berlakunya keliru hmm. persepsi yang tidak betul timbul hmm. ada yang mempermain-mainkan hmm. ada yang takut ya. umpamanya dikatakan ada berlaku double jeopardy hmm. sebab penerangan daripada yang membawa RUU itu hmm. tidak dinyatakan dengan jelas hmm. dan PAS sepatutnya memikirkan hmm. memberi penerangan sejelas-jelas apa yang sebenarnya mereka nak bawa ke parlimen hmm. uh, jadi perkara ini sepatutnya diterangkan dengan terlebih dahulu ok, uh, anda yang berada di uh, luar sana sekarang ini yang sedang uh, bersama kami <coughs> secara langsung uh, di ruang bicara ini anda dialu-alukan untuk berkongsi pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan topik yang kita bincangkan ini iaitu realiti pelaksanaan hudud. Ini satu topik yang cukup menarik sebenarnya dan gunakanlah kesempatan ini untuk mendapatkan pencerahan yang lebih jelas sebenarnya daripada kedua-dua tetamu saya yang berada di studio ruang bicara ini. Sekurang-kurangnya ia dapat memberikan satu gambaran yang lebih jelas satu apa ini, penerangan yang lebih terang lagi berkaitan dengan topik ini kerana ini sesuatu yang begitu hebat diperbincangkan oleh rakyat jelata ketika ini. Kita akan beri rehat ketika. Jadi anda teruslah menggunakan dua talian yang kami sediakan 03-2059-4624 dan juga 03-2059-4625. Kita bicara langsung Ruang Bicara Bernama TV. Masa. Mengupas isu semasa. Jadi saluran pelbagai suara. Segalanya baru dan benar di Berita Bernama TV. Sedar tak kita tuan-tuan dan puan-puan, keadaan iklim yang tak menentu sekarang ni. Perubahan iklim meningkatkan kejadian kemarau Jerebu, banjir dan ia menyumbang kepada perubahan iklim yang berlaku secara drastik. Inilah dia faktor-faktornya. Yang pertama, asap dari kenderaan. Yang kedua, penerbangan dan pembakaran hutan. Yang ketiga, pembebasan asap dari industri perkilangan. Dan yang keempat, pelupusan sisa buangan. Ah. Ini usaha yang Pak Abu buat Iaitu yang pertama Menanam pokok Yang kedua Mengurangkan atau tidak menggunakan beg plastik Yang ketiga Mengasingkan bahan buangan Yang keempat Mengitar semula bahan buangan Dan yang kelima Memilih barangan dari bahan kita semula ada banyak lagi usaha yang boleh kita lakukan Antaranya kurangkan pemanduan kereta persendirian Dan banyakkan penggunaan kenderaan awam anda adalah sebahagian daripada penyelesaiannya. Baiklah kita kembali semula ke ruang bicara ini secara langsung dan uh, eksklusif di uh, Bernama TV dan uh, kita bercakap tentang realiti pelaksanaan uh, hudud dan uh, saya difahamkan sudah pun ada pemanggil di uh, talian sekarang ini Tuan Haji Hamzah dari uh, Kota Kinabalu Sabah sudah pun uh, bersiap sedia. Assalamualaikum, tuan Haji. Waalaikumsalam. warahmatullah. Ya. ya. Terima kasih kepada Bernama TV kerana memberi peluang kepada saya untuk bertanya dengan orang tokoh kita malam ni ya. Ya silakan tuan Haji. Tengok dua-dua pun punya dibawa dan kredibiliti sebagai Tokoh yeah. uh, dalam membahaskan isu ni lah. Yeah. Uh, jadi tadi um, dinyatakan oleh Profesor Dokurazmi ya, yeah. uh, yang pasti tidak maknanya uh, apa nih um, ruang yang cukup untuk menjelaskan isu okay. ini kepada rakyat lah. Yeah, Okey, okay? tapi siapa kita? Undur ni undang-undang Ciptaan Allah. Yeah. Amnu kalau dia mengaku Islam, hmm. dia mesti merasa bertanggungjawab untuk memperjelaskan hmm. undur ini kepada rakyat. Dia bukan sekadar tidak perjelaskan, malah dia kelirukan lagi rakyat. Uh -huh. Dia teparkan dia berbagai tohmah dan uh -huh. tuduhan. Uh -huh. Dan malah pemimpin-pemimpin UMNO mengatakan, uh -huh. jika hudud dilaksanakan, nasihat akan habis batu uh -huh. di Malaysia. Nasihat orang Islam tidak akan ada tangan. Uh -huh. Ini adalah satu kata-kata uh, yang melima mahu kepada uh -huh. ridah kepada Murtad, rusaknya Al-Qidah. Uh -huh. Jadi sebenarnya UMNO telah melakukan dosa besar. Hmm. Mereka bukan secara tidak menjelaskan Tapi mereka menakutkan menakut rakyat hmm. Bukan Islam Yang kedua hmm. Saya nak beritahu yeah. uh, Di parlimen nanti ni Yang akan dibentangkan private bill ni hmm. Dia menguji sejauh mana kejujuran UMNO right. Di Kelantan Mereka berhujah hmm. Bahawa Ini adalah tanggungjawab mereka hmm. Sebagai wakil rakyat untuk menyokong hudud Pelbagai okay. ayat kurang digunakan Lalu di parlimen hmm. Mereka menentang hudud Hmm. atau mereka boikot ni atau mereka munafik sebenarnya dan mereka akan bertanggungjawab di hadapan Allah Okey. di atas munaf kemunafikan mereka. Hmm. mereka boleh, saya satu, uh, boleh saya tanya satu boleh saya tanya satu soalan tu Haji ya Okey, uh, semasa uh, apa ni orang uh, undang-undang hudud ini dibentangkan di Dewan Undangan Negeri uh, ya. mendapat sokongan sepenuhnya daripada ahli-ahli ataupun ahli-ahli Dewan Undangan Negeri ini. Oleh uh, sebab UMNO itu, sendiri. mereka tidak ada sebab untuk ya. menentang di parlimen. Aha. Mereka tidak boleh mempunyai wajah untuk satu isu yang besar, mereka okay. mesti menyokong juga hudud ini di Parlimen. Baru hmm. mereka bukan munafik. Kalau tidak, munafik. Okay. Sebab Kal di sana mereka sokong, di sini mereka tentang. Okey, persoalan yang menarik itu, Haji. Ya. Kalaulah kata UMNO, semua UMNO menyokong apa ni uh, pelaksanaan hukum hudud ini di Parlimen nanti. Bagaimana dengan parti-parti uh, lain yang dalam uh, Pakatan Rakyat yang tidak telah pun menyatakan bahawa mereka tidak akan menyokong hudud apabila dibentangkan di uh, Parlimen? Okey, Najib kena buat kenyataan kepada MCA dan MHC. Kalau kamu tidak sokong, kami akan menyertai. Pas untuk bersama-sama menegakkan hukum Islam di negara ini. Hmm. Kamu adalah hanya satu pilihan saja. Kalau kamu tolak, kami akan bersama dengan Pas untuk melaksanakan hukum Allah kerana itu adalah undang-undang Allah, peraturan okay. Allah okay. yang kita akan mendapat diarahkan Allah nanti pada okay. suatu hari nanti. Baik. Baik, terima kasih. Masalah, ya. Okay, terima kasih. Oh, okey, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Ah banyak-banyak Tuan Haji Hamzah dari uh, Kota Kinabalu. Jadi uh, reaksi ah uh, apa ni Azmi sendiri daripada komen-komen yang dilontarkan oleh pemanggil kita. Tu ya, Tuan Haji kalau, Hamzah. Ya, saya khu kira 100% ahli parlimen tu adalah ulama Islam, tidak hmm. ada masalah. Tidak ada masalah. Ah uh, so. tapi kita kena pandai berstrategi dalam hal ini. Ya. Yep. Karena ada ada MCA gerakan PKR dan DAP hmm. uh, sekutu mereka hmm. jadi kita perlu dikatakan memberi penerangan sejelas-jelasnya hmm. apa yang akan dibawa hmm. dalam rang undang-undang bersendirian hmm. uh, tapi setakat ini terlampau banyak polemik hmm. terlampau banyak uh, keliru yang berlaku hmm. uh, dalam hal ini dan betul hmm. uh, seperti kata Haji Hamzah dia ada perkara-perkara yang dikatakan hmm. uh, boleh menimbulkan ketakutan hmm. uh, kepada satu pihak kepada pihak yang lain hmm. uh, sebab kenapa ini berlaku adalah penerangan itu agak tersekat-sekat, hmm. uh, tidak lengkap dan kadang-kadang hmm. berubah daripada satu semasa ke satu semasa. Hmm. Uh, sebab perkara ini perkara besar, perkara penting, hmm. perlu menggunakan strategi yang betul. Hmm. Uh, tapi apa yang saya lihat strategi hmm. ini uh, dikatakan bercanggah di antara satu sama lain hmm. sehingga kan hmm. uh, rakan sendiri dalam pakatan mereka ya. sendiri yang menolak. Hmm. jadi itu perkara itu sebab dikatakan hmm. uh, bukan masalah uh, pegangan agama ni ya. tidak hmm. tapi strategi betul perlu dilakukan. Okey, chat now. Ah uh, pandangan anda nanti. Ya. Yeah. Terima kasih. Hmm. Jadi saya nak berbalik kepada basic ya. Dalam erti kata hudud ni hmm. pengiktirafannya atau penarifannya adalah limitations, restriction. Hmm. Itu Uh, maksudnya Hudud atau hmm. dari, uh, dari uh, ayat had, yeah? hmm. Hmm. konsep Islam yang berasaskan hukum Al Quran. Hmm. Jadi betul Apa hmm. yang Cik Hamzah kata tadi memang hmm. hukum-hukumnya hukum Al Quran. Yeah. Kita ada uh, nas-nas sunnah-sunnah di mana uh, dia punya dan otilah hmm. uh, kan kalau hmm. mencuri potong tangan uh, surah al-maidah ya yeah. dia yeah, tu ayat 38 lepas hmm. tu uh, ayat uh, 33 ayat 90 tentu surah an-nur uh, ayat 24 tentang uh, uh, sebatan bila membab penzinaan. Hmm. memang betul hukum-hukum yang nak dilaksanakan dalam hudud ini adalah hukum-hukum akuan saya yeah. pun orang Islam dan saya faham hudud yeah. ini tetapi di dalam konsep di mana uh, Malaysia ini, dalam persekutuan mengatakan Islam adalah agama resmi. tetapi bangsa-bangsa lain dan agama-agama lain boleh hmm. mempraktikkan agama dia. Hmm. Jadi macam uh, Cik Azmi kata tadi, dalam parlimen bukan hanya orangumno dan orang Islam. Hmm. Terdapat juga orang yang uh, berbangsa Budis, hmm. uh, yang Kristian di mana uh, Perlembagaan kita telah pun, hmm. orang kata apa, memberikan hak untuk mereka. Hmm. So, bila kita nak melaksanakan hudud ini, untuk hmm. mengatakan yang ini satu uh, perkara yang munafik oleh kerajaan. Saya tak kata UMNO ataupun apa. Saya tengok hmm. the governing, government hmm. sekarang, barisan nasional. Hmm. Jadi, kita kena lihat kepada pentadbiran apa dalam perlembagaan. Hmm. Kalau semua negara kita, macam di Saudi hmm. ataupun Emirates ke, mana yang yeah. 100% semuanya Islam, hmm. potong tangan di publik, sebatan, batu lontar batu semua hmm. itu memang dibuat sebab memang dia orang semua melaksanakan dan hmm. mengamalkan agama Islam. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey, sesuatu yang kadang-kadang uh, uh, menarik apa ni uh, uh, Azmi ya seperti apa yang disuarakan oleh Tuan Haji Hamzah tadi. Uh, kalau kita tidak menyokong orang Melayu tidak menyokong hudud, maka dia uh, dilihat sebagai anti Islam, uh, tidak menyokong undang-undang Allah dan uh, sebagainya. Tetapi kalau kita lihat apa yang dicuba uh, dilakukan oleh parti-parti uh, uh, terutamanya dalam pakatan rakyat sendiri. Parti-parti yang dokong oleh orang-orang Melayu sendiri. Contohnya macam PKR telah pun menyatakan pendirian mereka bahawa mereka tidak akan menyokong apa ni undang-undang-undang hudud apabila dibentangkan di Parlimen nanti. Jadi, macam mana kita nak membezakan antara ideologi dan ya. Ya, itu masalahnya. Hmm. Sepatutnya PAS sebelum membawanya perlu dia katakan bermusyawarahlah uh, dulu dalam pakatan sendiri supaya mendapatkan sokongan 100% daripada rakan mereka. Tapi ini, ini tidak berlaku. Hmm. Itu masalahnya. Hmm. Uh, jadi kita tak boleh dikatakan uh, prinsip perlembagaan tu perlu ada tu. Yeah. Uh, bila cik no mengatakan bahawa mm. tidak boleh ada dikatakan double standard mm. dwi standard mm. dalam hal katakan kanun undang-undang jenayah mm. uh, untuk orang Islam satu hal untuk orang bukan Islam satu hal jadi Perkara ini bertentangan dengan perlembagaan. Hmm. Jadi sebab tu PAS belum membawanya, belum hmm. memikirkan perkara-perkara ini dulu. Hmm. Uh, jangan digunakan 100%. Hmm. Oh Islam memang kena sokong. Yeah. Tapi kita hidup dalam realiti, Sinarunya berlainan hmm. dengan negara-negara lain. Yeah. Jadi itu yang perlu diutamakan dulu. Hmm. Dan Maksud, sebelum mak, tu sebelum mak, saya tahu Cik No nak mak, menambah, <laughs> tapi sebelum tu kita ambil uh, uh, satu lagi uh, panggilan uh, daripada pemanggil kita yang sudah pun ada di uh, talian sekarang ini. Cik Razak dari uh, Melaka. Assalamualaikum Cik Razak. Waalaikumsalam Encik Syakawi Ya saya uh, ha, saya, saya nak bagi pandangan sikit lah ni ya. Berkenaan isu hudud ni kan Ya silakan Pada pandangan saya lah kan Kita ni orang Islam Memang dah mewajib lah Kena menyokongan Perlaksanaan hukum hudud Ya Tapi dalam isu ini Saya tengokkan Macam Saya tengokkan macam Nak main politik lah ha. Bukan kerana agama tau Okey. Pasal apa dah jelas Dah jelas dah Hmm di di di, di Kelantan itu Ya semua wakil rakyat BN yang 20 orang tu menyokong kan ya yeah. menyokong bermakna tak ada pun tindakan disiplin daripada parti AMNO ya yeah. termasuk daripada perdana menteri walaupun BM tak ada buat kenyataan yeah. kenyataan lagi tentang menyokong tentang pelaksanaan undur betul tak macam parti-parti PKR ni parti mm. DAP jelas mm. jelas hmm. Jadi yang saya pelik ni sekarang ni, kenapa parti PAS ni mm. yang, yang mengawati oleh orang-orang Islam yang mengatakan diri dia ni Islam kan? Hmm. Mm kenapa masih dipercayai lagi pada pada parti-parti yang yang tak menyokong Islam dengan jelas itu confirm di memang kafir harbi ini memang menentang hukum-hukum men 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 yeah. Islam. Ya. Yeah. Ya. Pasal apa dia masih lagi bersekongkol? Dia percaya dia tak percaya kena No. Mm. Dalam Islam dia mengatakan kita perlukan berpaduan dalam dalam Islam. Yeah. Kenapa dia tak nak, tak nak bekerjasama dengan UMNO? Hmm. Ini masalah yang ni yang kita nak petikaikan dari berdepan ni. Mm. Bukan disebabkan agama dia orang ni. Disebabkan politik. Yeah. Dia tak jujur, tak ikhlas. Pemimpin besar dia. Hmm. Kalau kita berpegang kepada Harun Din punya, yeah. Kena, kena kena dia punya per, ini dia punya percakapan yeah. itu je yang seorang kita boleh percaya hmm. itu betul-betul kena agama Harun ya. Yeah. dia punya musidul am dia yeah. yang baru ni yeah. itu saja yang kita boleh percaya pasal dia berpegang pada agama silas-silasnya yeah. yang lain ni pemimpin politik dia ya Allah ya. yeah. saya sendiri pun sedih lah mengenangkan dia orang PAS ni dia kisah hmm. agama dengan perpaduan dengan Islam ni teruk hmm. Teruk, juga teruk. Okey. Ini yang kita harus harus fikirkan, apa masalah dia ni? Okay. Masalah dia tentang perpaduan tentang untuk Islam. Okey. Dia dia tak nak berisau dengan UMNO, dengan yeah. DAP, dengan pihak dah terang-terang Apa pasal pun kau sayang sangat dengan ni dua ekor parti ni. Hmm. Ah ha, ini yang masalah. Okey. Terima kasih. Apa, terima kasi. apa ni Cik uh, Razak? dari uh, Melaka. Kami uh, faham apa ni uh, lontaran uh, pandangan dan uh, juga pendapat yang anda lontarkan uh, kepada kami itu. Terima kasih banyak-banyak. Uh, Tapi uh, tadi, uh, Cik No sorry uh, tersekat hmm, tadi. Tak ada apa. ada ya. Yeah. Tak Cik No nak kembangkan sikit apa yang uh, apa tu Cek Azmi uh, cakap tadi. Hmm. Bila kita bercakap tentang equality before the law tu, apa yang Cik No maksudkan? Hmm. Kalau kawan Cek No uh, akau dan hmm. mutu hmm. Uh, kalau dia orang buat jenayah mencuri lah misalnya hmm. kan ataupun berzina apa ke hmm. uh, sorry berzina tak apply hmm. mencuri kan hmm. maksudnya uh, dia akan uh, charge under penal code saja hmm. tapi kalau bagi cik nur bagi orang islam si Ahmad hmm. dia dalam kanun pun dia tertangkap dalam penal code pun dia tertangkap hmm. so dia ada dua yang terpakai pada dirinya so di manakah hmm. keadilan yang telah di orang kata apa yang di garanti dalam perlembagaan hmm. persekutuan ni this is apa yang cik no nak kembangkan dan hmm. juga repeated trial lah hmm. jadi dia punya isu macam tu artikel 7 dan artikel 8 pemakaiannya begitu hmm. ha -ha. ok dalam uh, setiap uh, pakatan parti-parti uh, politik ini apa ni azmi ya, memang uh, mereka ada apa yang di, di sebagai uh, bersetuju untuk tidak bersetuju dengan beberapa perkara tetapi uh, kita lihat bahawa dalam uh, soal ini uh, pas seolah-olah bersaurangan saja sekarang ini untuk memperjuangkan wuduk uh, sedangkan dan parti-parti lain dalam PR itu sudah mula menunjukkan reaksi uh, tidak menyokong langsung dan uh, ini uh, jelas dikatakan oleh Razak uh, uh, penyatuan itu tadi tidak ada tapi apakah uh, PAS mengambil satu risiko yang besar sebenarnya uh, bila mengenengahkan isu ini? Uh, ya memang benar uh, tapi kalau saya lihat PAS uh, tidak boleh berpatah balik dalam hal ini mm. kerana selama ini pun dalam pakatan antara DAP, PKR dan PAS mm. pas selalu dipermainkan mm. dalam hal ini. Yeah. Jadi PAS dalam apa jua pun mereka akan teruskan. Mm. Tapi benar apa yang dikatakan Cik Razak Kalau mm. saya jadi Syakawi jadi mm. saya biarkan Cik Razak bercakap. Yeah. Benar. Ah mm. uh, kerana kalau banjir tidak dapat dikatakan mm. menyatukan AMNO dan PAS mm. sekurang-kurangnya saya melihat Udut boleh menyatukan. Mm. Uh, tapi sekarang tidak tidak berlaku. Mm. PAS 100% menolak UMNO yeah. uh, untuk dikatakan untuk bersama-sama mm. dalam hal ini mm. jadi sebab tu dikatakan Encik uh, Razak mengatakan bahawa adakah ini semua disebabkan oleh agenda politik parti masing-masing hmm. uh, menggunakan hudud hmm. DAP menggunakan hudud 100% untuk agenda politik mereka yeah. begitu juga dengan PKR hmm. uh, saya tak tahu dengan PAS dalam hari ini hmm. tapi nampak gayanya PAS bersusungguh dalam hari ini hmm. untuk memperjuangkan hudud hmm. uh, itu niat satu niat yang murni hmm. tapi dalam hal senario politik sekarang ini hmm. tidak boleh dikatakan terjah begitu saja Perlu menggunakan strategi yang pandai hmm. Sebab itu apa yang dikatakan Encik Razak itu betul ya. Sepatutnya boleh menyatukan UMNO dan PAS hmm. Tapi sebenarnya telah mencebelahkan Hmm. kedua-dua parti ada dikatakan tunjang orang Melayu dan Islam ini. Okey, kita akan uh, Sambung lagi uh, perbincangan ini semakin uh, menarik uh, sebenarnya dan uh, kepada anda yang uh, berada di luar sana uh, dua talian itu masih lagi uh, kami buka kepada anda kerana kami amat-amat uh, memerlukan dan juga mengalu-alukan uh, pandangan dan juga pendapat anda yang uh, berada di luar sana lontarkanlah apa saja pandangan dan juga pendapat anda berkaitan dengan topik ini dan uh, ini uh, merupakan satu topik yang sedang diperkatakan di mana-mana saja di uh, negara kita sekarang ini dan barangkali anda juga boleh memberikan sedikit pencerahan kepada masalah yang timbul ini. Jadi kita akan berehat buat seketika. Anda jangan akan mana. Kembali semula sebentar saja lagi bersama kami secara live dan eksklusif ruang bicara. Mana lagi kalau bukan Penama TV. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kerana anda masih lagi bersama kami di Ruang Bicara secara langsung dan eksklusif di Bernama TV. Kita masih bercakap sebenarnya tentang hudud pelaksana, realiti pelaksanaan hudud ini dan kita masih lagi bersama dengan saudara Azmi Hasan, seorang geostrategis yang tak asing lagi dan kita juga masih lagi bersama dengan Cik Noh Hajran Mohd Noor, iaitu seorang pengamal undang-undang. Baik, Cik Noa bila kita bercakap tentang sesuatu yang melibatkan perlembagaan, sesuatu yang melibatkan sistem perundangan negara, ada benda-benda yang harus kita lihat secara positif, ada perkara-perkara yang harus kita fahami sebelum kita melaksanakan sesuatu apa ni undang-undang itu ataupun akta itu. Jadi komen. Uh, sebenarnya, uh, macam Cik noh ni pun, Cik noh pun uh, Islamic Law major juga. Yeah. Yeah, jadi, dalam uh, Islamic Penal Law, uh, dia menyatakan ada tiga uh, cara kita nak uh, melaksanakan perundangan Islam. Yeah, mm -hmm. Satunya, kisas. Kisas ni dalam uh, English-nya bermaksud uh, re retaliation. Mm. Retaliation macam pembunuhan misalnya ni hmm. for ni hmm. you bunuh i i bunuh you balik hmm. ah, tapi ada mati saya nak bunuh kan orang <laughs> lain lah kan? so hmm. that is kisah ya lepas hmm. tu dia ada hudud hudud ni yang predetermined lah yang hmm. dalam quran ni yang Cik Noor kata tadi nas-nas hmm. kalau hmm. orang tu zina apa hukumnya hmm. ah, kan dia ada satu lagi dinamakan tazil hmm. tazil ni adalah budi bicara hakim hmm. sebab dalam islamic penal law ni tak semua kesalahan yang menjadikan dia kesalahan dalam hudud hmm. ada memakai hukumannya di dalam al-Quran. Hmm. Dia ada hadis-hadis yang terpakai. Hmm. Jadi hadis-hadis ni the determination and interpretation of the hadis ni sebab itu ada takzir di mana ada budi bicara hakim. Hmm. So, maksud Sheikh Nur, kita tak boleh menyatakan yang Islam-Islam kita mesti strict all the way. Hmm. Dia ada juga some uh, orang kata apa um, memang Quran terpakai, eh, ha, tapi macam Cik No cakap, tadi ada juga pemakaiannya di mana hmm. diberi berbicara kepada hakim. Jadi kalau kita tengok dalam akta yang nak dilangsungkan ini, hmm. ada juga uh, di mana parti ini akan memasukkan tentang emoluments uh, judges, syarat-syarat hakim-hakim ni ini penting. Hmm. Ha, sebab berbalik kepada tazie inilah. lah. Hmm. Ha, jadi itu prinsip ni, Cik Hafiz. Sebab hmm. kita nak melaksanakan uh, hudud ni, hmm. dari satu uh, pelaksanaannya kalau nak diikut Uh, strict interpretation memang bagus hmm. Islam, hudud hmm. Jadi semuanya islamik Tapi dalam keadaan yang berbeza hmm. Keadaan di mana terdapatnya Perlembagaan Persekutuan Bagaimana hmm. kita nak melaksanakan Jadi di sinilah hmm. uh, Banyak kekeliruan terjadi hmm. ya. Bila awak sebut tentang kekeliruan Ini, ini juga menarik ini, ya. uh, Ada yang membandingkan apa yang akan dilakukan nanti adalah sesuatu yang telah pun dilakukan di negara Brunei Darussalam sebagai contoh tetapi saya difahamkan bahawa di negara Brunei Darussalam pun mereka melaksanakan hudud itu mengikut peringkat-peringkat mereka tidak sekaligus memperkenalkan hudud itu untuk semua kesalahan dan sebagainya tetapi masalah yang mungkin mereka tak lihat apa yang ada di Brunei berbanding dengan apa yang berlaku di Malaysia ini bangkali itu yang perlu dilihat secara lebih jelas dan lebih serius sebenarnya Ya benar Syakabi dan Cik Noh bahawa situ situasi Brunei, hmm. uh, politik tempatan dengan politik tempatan di sini adalah agak berlainan hmm. uh, dan memang benar kita kita mahu melihat hmm. dikatakan hukum Islam uh, termasuk yeah. hudud itu berlangsung di negara kita betul. tapi cara itu kena betul, hmm. kena lihat senyara tempatan kita. Yeah. Uh, kalau Brunei itu amat berbeza, hmm. cara pelaksanaannya bagaimana ianya dimaktubkan hmm. adalah Agak berbeza sekali hmm. Dengan cara yang terpaksa dilakukan di sini hmm. Sebab itu ada pihak yang katakan tidak puas hati dengan PAS hmm. Termasuk orang Islam sendiri Dengan cara pembawakan mereka hmm. Sebab bila mereka nak bawa ke parlimen Pastikan ia berjaya hmm. Kita tak mahu gagal hmm. Kalau gagal maknanya sukar untuk dibawa sekali lagi hmm. Sebab itu dia katakan cara modus operandinya Strateginya kena hmm. betul hmm. Sebab itu kalau PAS dengan UMNO masih bertentangan lagi hmm. Perkara ini sukar. Hmm. Uh, kalau kita lihat dalam pakatan sendiri, hmm. pas tidak mendapat sokongan daripada parti PKR yang dikatakan hmm. beragama Islam, hmm. ahli parlimen agama Islam itu, hmm. dikatakan itu cara dah, dah tak betul dah. Hmm. Dan apabila dibawa ke parlimen, hmm. besar kemungkinan akan gagal. Hmm. Dan siapa yang rugi, orang Islam juga akan rugi. Sebab itu dikatakan hmm. terdapat penentangan di sini. Hmm. Bila orang Islam dikatakan mempersoalkan, hmm. Hukud itu bukan mempersoalkan hukum hudud itu sendiri hmm. tapi cara pembawakannya hmm. itu yang dipersoalkan dengan berlandaskan sinaro tempatan, politik tempatan, hmm. Hmm. dengan sinaro perlembagaan kita. Itu yang dipersoalkan sebenarnya. Okey, penentangan itu itu sesuatu yang menarik eh Cik No ya. Kalau kita melihat reaksi terutamanya daripada kaum Cina sendirilah, daripada DAP dan sekutu-sekutunya. mereka seolah-olah melihat itu sebagai satu isu yang cukup apa ni tidak tenteramkan. Ha, ya? mereka mereka melihat seolah-olah lah nanti yang akan menjadi mangsa dan sebagainya sedangkan ya. hudud itu adalah hanya untuk orang Islam sahaja. Ya. Jadi pandangan, apa ni, Cik hmm. tentang reaksi yang kadang-kadang berlebih-lebihan ini. Sandiwara yang Sandiwara, dipamerkan. Sandiwara, ya. Hmm. Cik lihat, reaksi ini terjadi sebab mereka, sesama mereka, tidak mempercayai hmm. satu sama lain. Itu sahaja. Hmm. Pada pada basisnya, tak ada trust. Hmm. Tak ada kepercayaan. Hmm. Walaupun PAS dah mengatakan, ini tak terpakai kepada hmm. bangsa lain. Cuma orang-orang hmm. Islam. Masih dia orang tak percaya. Hmm. Sebab uh, mungkin orang kata, uh, Masuk sebelah kaki Nanti masuk Another satu hmm. lagi kaki ha, Kan Sekarang ni mereka nak Championkan isu Tentang hukuman Sebatan hmm. Itu boleh Sebab cik Noor kata tadi Akta 1966 tu uh, 355 tu Ada ya sebatan ada. Hmm. So you can just Add on a bit Tapi bila Datang orang kata apa uh, Hukuman tu Curi Potong tangan ah. ha yang lain-lain uh, macam a uh, baling batu kan stoning hmm. kan hmm. and all that. Ada hmm. hmm. macam mana? Jadi mereka tak percaya satu, hmm. mereka takut sebab dunia pun hmm terlampau mengatakan yang Islam ni is a terrorist ha. agama yang mencampingkan hmm. terorisme macam IS keganasan ya hmm. ha, yeah. hmm. jadi itu pun mengaburkan dia orang menakutkan dia orang juga hmm. ha, jadi di situ timbulnya bila cakap Islam ni semua orang hmm. naik takut hmm. ha, apa ni dia orang tak faham jadi uh, bagi cik no tak usah takutlah tak usah orang kata apa mem membuatkan isu ni satu benda yang hmm. terlampau gerun over reactlah sebenarnya ya sebenarnya. Yeah. Hmm. It's, it's actually an actually Overreaction, tak hmm. ada benda. pun dalam benda ni, hmm. macam kita dah uh, discuss di sini kan. Hmm. One thing is unconstitutional. How hmm. can you enforce something hmm. yang unconstitutional? Ceno tak tahu dalam bahasa Melayunya unconstitutional ni hmm. mungkin Azmi <laughs> boleh lah. you know. So it's like tidak that. Tidak menurut apa? Mengikut perlembagaan. Tidak menepati perlembagaan. Tepat perlembagaan. Tahu tidak apa katakan uh, Ceno tadi bahawa ini timbul persepsi mm. bila sebut Islam mm. kita kaitkan dengan keganasan yeah. bila sebut hudud mm. potong tangan mm. itu dikatakan persepsi dan besar kemungkinan bahawa saya melihat DAP cuma mm. untuk meraih agenda so, politik itu saja mereka mm. menggunakan isu hudud ini mm. tidak lebih daripada itu mm. mereka tahu apa sebenarnya hudud mm. tapi mereka mungkin melihat ini ada peluang bagi mereka hmm. Untuk menjatuhkan Presiden PAS itu sendiri ya, Mereka menggantikan isu ini ha, itu, Saya juga terfikir Mungkin itu uh, taktik uh, mainan Parti-parti uh, uh, politik tertentu Kerana mungkin apa yang ingin dilakukan Ialah untuk menyingkirkan uh, Presiden PAS yang ada sekarang ini Untuk digantikan dengan seorang lagi Presiden Yang mungkin akan menurut kehendak dan juga kemahuan mereka Itu-itu ada juga ya. pandangan yang disuarakan Tapi uh, satu lagi aspek uh, Cik Noor yang perlu uh, dilihat uh, secara serius, adalah tentang iyalah uh, uh, apabila dibentangkan di uh, parlimen nanti dan katakanlah eh, tidak berjaya uh, dan sebagainya mungkin uh, mereka akan mengatakan bahawa orang Islam orang Melayu sendirilah yang tidak menyokong hudud dan hmm. mereka kita akan dicop uh, sebagai anti Islam dan sebagainya jadi permanen-permanen ini akan berterusan agaknya Cekno. Jadi pada mereka yang beranggapan begitu, Cekno nak mereka ambil satu uh, persamaan saja. Hmm. Kalau dikatakan kerajaan sekarang, kerajaan Barisan Nasional hmm. yang ada komponennya gerakan MIC, MCA yang hmm. bukan berbangsa hmm. Islam, hmm. ya. Sama juga dengan Pakatan. Hmm. DAP, PD China. Hmm. Jadi bukan Islam dalam uh, keadilan pun ada orang Islam juga. Hmm. Ada juga bangsa lain. Jadi apa bezanya? Hmm. You all pun semua bukannya orang Islam. Not hmm. totally uh, apa ni uh, satu agama kan. Yeah. Jadi tak boleh nak nak menunding jari nampak gajah dekat hmm. depan mata tak nampak. Hmm. Tapi kuman sebelah sana wui bising. Yeah, uh, nampak jelas. Nampak jelas. Kita ni uh, mengatakan yang Ahnu hmm. ni munafik saya kata tak patutlah. Hmm. Kalau kita seorang Islam kita hmm. tak patut melabelkan orang. Itu hukum Allah. Kita cakap tentang hukum Allah. Hmm. Jadi cuma Tuhan je yang tahu apa dalam hati kita. Yeah. Itu Cik Noor nak mengatakan hmm. lah. That is totally Islamic lah. Hmm. Okay, ya. Yeah. Kita difahamkan ada pemanggil di talian. Uh, Abdullah Osman. Oh, Haji Sulaiman dari dari Ipoh Perak ada di uh, talian sekarang ni. Assalamualaikum tu Haji. Waalaikumsalam. Ya. Yeah. Sarkawi. Saya. Saya rasa benda ni tak sepatutnya timbul. Macam uh, pemimpin PAS sepatutnya dia tahulah. Ya. Yeah. Undang-undang ni sebelum dipindah. Ya. Yeah kita punya perlembagaan kena pindah. Ya betul. Undang-undang kanun jenayah tu macam mana kan? Ha, ya. Jadi benda-benda ni kena selesaikan dulu. Ya. Kan. Jadi ya. sokongan macam mana di parlimen? Sekarang ni dah boleh dapat tak untuk majoriti. Hmm. Kan. Kalau hmm. macam tadi disebut kata mungkin ada pemimpin Melayu hmm. uh, ahli parlimen Melayu tidak akan sokong. Hmm. Jadi kalau tak dapat untuk majoriti benda ni tidak akan diluluskan juga. Ya. Uh, jadi kita kena faham kita ada bangsa kaum-kaum lain di Sabah Sarawak sekali. Ya. Kan? Ya dia orang pun praktik parti kan boleh benda macam ni kan jadi kalau dia orang ni disilap di apa ni beritahu ataupun uh, bagi misinformation hmm. so kita punya politik kan lah jadi dalam kabut di Malaysia nanti. ni nah, betul ah, hmm. this is very serious ya yeah. So apa pandangan apa Haji Azmi dengan apa <laughs> Ha. Okey, okay. Uh, menarik apa ni uh, soalan uh, Tuan Haji uh, Sulaiman tadi. Jadi ialah uh, kami uh, uh, sila respon kepada apa yang uh, Tuan Haji uh, Sulaiman bangkitkan tadi. Ya, yeah, memang betul. Kalau 2/3 majoriti diperlukan hmm. kalau kita kena pindah hmm. Uh, Pembagaan Pembagaan negara, Pembagaan. Hmm. Uh, saya pasti majoriti tak akan dapat. Hmm. Uh, kalau kita kumpulkan ahli parlimen Melayu pun uh, hmm. beragama Islam pun tak akan dapat. Hmm. Uh, Sabah telah menyatakan pendirian mereka hmm. Sarawak telah menyatakan pendirian mereka Ini ahli parlimen beragama ya. Islam telah menyatakan ya. pendirian hmm. Cuma tinggal UMNO di Semenanjung sahaja yang tinggal hmm. Jadi bila ini berlaku hmm. PAS dah tahulah tak akan berjaya hmm. Tapi kenapa juga dibawa juga uh, Bersungguh-sungguh nak bawa ke parlimen hmm. Sedangkan dalam pakatan sepatutnya Mereka meraih undi sebanyak mungkin Dalam pakatan hmm. Tapi perkara ini tidak berlaku hmm. Jadi apa yang dikatakan Haji di Selamat ini hmm. Yang rugi akhirnya adalah agama Islam sendiri dan umat agama Islam sendiri di Malaysia yang ruginya hmm. kerana tak berjaya tidak mendapat undi majoriti 23 itu yang hmm. menjadi masalah sekarang hmm. kenapa mereka mempersoalkan hudud ni dibawa oleh PAS cara yang sedemikian hmm. itu yang dipersoalkan bukan hudud itu dipersoalkan cara pembawakannya hmm. okay. yang disoal oleh kita okey cuba kita dengar pandangan daripada apa ni uh, pemanggil kita Dato Gulam dari uh, Sabah hasil pun ada di talian uh, kami uh, kita ni assalamualaikum dato Halo, Datuk Gulam. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Saudara-saudara ya. Hmm. ya, ya, dan kedua panel, ya. ya. So, bagi pendapat saya, bagaimana kita nak melaksanakan hudud ni, ya, sedangkan ya. kita pembelian kenderaan tu masih berintris, berbunga, berganda riba. <laughs> kita masih bergelut dengan ganda riba, muda. Hmm. Uh, ya. Yeah. kita boleh selesaikan dengan riba kita adakan dengan hukum hudud mm. pembelian rumah yang baik tak boleh bukan riba macam kalau nak jalankan hudud mm. Rasulullah mm. mendapat gaji 100 ringgit 100 rial hmm. 90 ringgit 90% mm. dia hmm. kepada Baitul Mal ada mm. kalau kita 10% ya. Yeah. Okay. siapa orang kita 10% menderma kepada orang-orang miskin yang di bawah hmm. ha ah, jadi jangan cakap apa lagi pemimpin Hmm. Sedangkan kita sendiri yang bagi tukut dukut hmm. tidak membagi orang Islam tidak melambangkan hudud sendiri hmm. pembelian segala galapun pun yang berkaitan riba yeah. baru nak melaksanakan hudud saya ingat jauh panggang daripada api lah okey terima ya. kasih banyak-banyak uh, apa ni datuk Gulam satu uh, observation yang uh, menarik juga sebenarnya baik sebelum uh, kita beraya ambil satu lagi uh, panggilan uh, encik Ahmad sata dari uh, bangi sudah pun uh, berada di talian kami kita ni assalamualaikum encik Ahmad.